tahun 9. Orang tuduh Nabi, kan Nabi ada ramai isteri kan? Pernah satu jangka masa Nabi ada 9 isteri. Betul? So orang tuduh Nabi apa? Nauzubillah. Orang tuduh Nabi gila seks atau sex maniac. So bila orang tuduh Nabi, apa you punya reaksi? Hello. Saya pernah ceramah di atas pentas orang tuduh. You know your prophet is a sex maniac. Wow. So kalau orang cakap macam ni, apa apa reaksi kamu? Bakar bendera. Bagi saya, kalau orang tanya, lagi pedas, lagi pedas, apa kita buat? Senyum. That's all. Cakap dengan dia, ini soalan sudah basi lah. Faham tak? You bawa apa yang dia cakap ke lantai. So macam mana nak jawab sebenarnya? Kalau orang turun Nabi Muhammad SAW, gila seks. Saya pernah berdialog dengan seorang sahabat Kristian. He's a nice guy. So saya tanya dia, dia kata Nabi Muhammad SAW sex maniac. Saya tanya, kenapa you percaya you cakap begitu? Dia kata dia ada 9 isteri. Oh, maksud kamu dia 9 isteri tu gila seks. So saya minta, you ada apa-apa keterangan tak? Dia kata tak ada. 9 isteri gila seks. Okay, saya tanya dia, you tahu tak gila seks ni ada suatu penyakit? It's an illness. Setiap penyakit ni dia ada tanda-tanda gila seks ataupun simptom-simptom gila seks. Nabi Muhammad SAW ada tak tanda-tanda gila seks? Macam mana itu? Saya belum cakap lagi, so tahu. So kita kena terangkan kepada mereka. Macam mana nak terangkan? Saya bagi contoh. Contoh, cak tanya dia, you tahu tak Nabi Muhammad SAW dia berumah tangga pada usia berapa? 25, betul? Isteri pertama dia pada masa itu usia berapa? 40, Khadijah radhiyallahu anha, betul? Soalan pertama saya adalah, adakah orang yang gila seks suka kahwin wanita yang tua daripada dia 15 tahun? Wow. Hanya orang yang ada pengalaman saja boleh jawab. Gurau-gurau, don't worry on that. Nah, soalan pertama, adakah orang yang gila seks suka kahwin wanita yang lebih tua daripada dia 15 tahun? Oh, semua ada pengalaman. Soalan yang kedua, Nabi bila nikah dengan Khadijah radhiyallahu anha, Khadijah berapa kali janda? Hello? You belajar kat sekolah 2 kali janda kan? Kurang tepat. Cuba sekali lagi. Isteri suami pertamanya apa? Cerai. Suami kedua tu apa? Meninggal. Satu kali janda, satu kali balung. Bukan 2 kali janda. Oh, selama ni silap yang kita belajar ya. Saya nak tanya, kalau orang yang gila seks suka tak ada kahwin sekali, satu kali balung, satu kali janda? Semua tak berani jawab. Nah, ini is a question. Kita tanya yang non-muslim yang tuduh gila seks tu, tanya dia lagi. Tahu tak Nabi Muhammad SAW bersama dengan Khadijah radhiyallahu anha pada usia 25 hingga usia 50 tahun. Artinya dalam jangka masa 25 tahun Nabi mengamalkan monogami. Tak ada wanita lain. Saya nak tanya, kalau orang yang gila seks boleh tak? Dia daripada kecil sampai 25 tahun sebelum kahwin pun tak ada perempuan. Selepas kahwin hanya satu isteri. Artinya dalam jangka soalan ketiga, soalan yang keempat. Kemudian bila Khadijah radhiyallahu anha meninggal dunia, Nabi jadi duda selama 2 tahun. Soalannya, orang yang gila seks boleh tak dikemarau 2 tahun? Amin, tak ada perempuan. Bolehkah? Hello? Semua tak berani jawab. But the point is, di manakah menunjukkan Nabi ada simptom-simptom atau tanda-tanda gila seks? Dan kemudian Nabi nikah 2 isteri usianya bawah 36 tahun dengan sahabat Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia punya anak perempuan, betul? Untuk merapatkan silaturahim. Dan selain isterinya is political, social reform, education dan sebagainya. Semua perkahwinan itu ada sebab-sebabnya.
So di manakah menunjukkan simptom-simptom gila seks? Ada setengah-setengah wanita istrinya adalah janda. Saya nak tanya, sorry ya, na'udzubillah, ambil contoh saya sendiri boleh? Bukan you kan? Kalau saya gila seks, na'udzubillah, kalau saya gila seks, saya tak mau kahwin. Orang gila seks punya mana mau kahwin? Dia lebih suka macam kita punya highway, touch and go. Hello? Saya rasa lah, saya rasa. Sebab tak ada pengalaman. Orang yang gila seks, mana mau bertanggungjawab, mana mau kahwin, mau didik, mau bimbing, mau jaga semua tu. Di manakah menunjukkan tanda-tanda gila seks? Dan tambahan lagi diberi puji-pujian oleh orang-orang Arab pada masa itu. Seorang suami yang begitu hebat, begitu baik, tahu cara menjaga isteri-isterinya, cara mendidik anak-anaknya. So di manakah menunjukkan tanda gila seks? So bila saya tunjuk bukti kepada sahabat Kristian tu, dia kata saya tak peduli, janji 9 gila seks. La ilaha illallah. Dia nak cari kebenaran ke dia nak cari kemenangan? Artinya dia tak peduli kebenaran, betul? So dia nak tuduh aja, janji 9 gila seks. So saya cakap dengan dia, kalau ikut bukti sini, jelas Nabi tidak ada tanda-tanda gila seks. Tapi kamu tetap percaya. Saya tak percayalah, tapi saya layan you lah. You kata janji 9 gila seks. So saya minta dia lah, kalau ikut tafsir Bible lah, bukan Quran, in the book of Samuel atau Chronicle dalam Bible, dia sebut Daud alaihissalam mempunyai ramai isteri. Dia kahwin ramai lagi semasa di Palestin. Dia kahwin ramai isteri. Kalau ikut tafsir Bible mengatakan dia mempunyai 99 isteri. Kalau 9 you panggil gila seks, 99 you panggil macam mana? Pernah tak you panggil you punya Nabi gila seks? Dia tak pernah. Mengikut First Chronicle chapter number 11 verse number 3, Sulaiman alaihissalam, Solomon alaihissalam dalam Bible, dia mempunyai 700 isteri, 300 gundik. Maksudnya dia ada 1000 isteri. 9 you panggil gila seks, 1000 you panggil apa? Pelik betul. Nabi dia ada 99, you say nothing. Ada 1000 isteri, you say nothing. Bila ada 9, you kata gila seks. Orang macam ni tidak jujur, bukan nak cari kebenaran. Saya cakap dengan dia, walaupun saya bukan Christian, I'm not a Christian, I'm a Muslim, tetap saya tak percaya Daud alaihissalam, Sulaiman alaihissalam dalam Bible, saya tak percaya mereka gila seks.